Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Saya harap anda semua tak kira di mana berada, dalam negeri atau di luar negeri, di Malaysia atau Indonesia atau Brunei atau Singapura, atau di mana sahaja yang menonton channel ini yang tidak sempat saya sebut negeri mana. Saya doakan kalian semua sentiasa sihat walafiat. Yang paling penting, terhindar daripada gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Bacalah doa-doa tertentu sebelum tidur. Kemudian saya doakan anda semua sentiasa murah rezeki dan panjang umur, sentiasa diberi kebahagiaan selama-lamanya. Kali ini saya akan menceritakan satu kisah seram. Kisah ini adalah pengalaman saya sendiri yang berlaku sekitar tahun 1991. Sudah lama cerita ini. Saya teringat kembali kenangan lama. Yaitu cerita ini berlaku ketika saya masih lagi sibuk dengan rakan-rakan, ya, sibuk dengan bisnis lah, katakan perniagaan. Yaitu bisnis yang namanya MLM. Tahu? Pasti rakan-rakan dalam Malaysia tahu apa itu MLM, dan pasti rakan-rakan dari Indonesia, Singapura, Brunei dan sebagainya tahu apa itu MLM, multi level marketing. Satu perniagaan produk-produk kesihatan. Kami berniaga ni tidak kira siang atau malam. Asal ada kesempatan, kami keluar mencari customer, ceritakan apa yang perlu kami ceritakan, yang terbaik, yang dapat memikat hati kepada orang yang kami ceritakan supaya orang itu join dengan kami. Bagaimana cerita seram ini berlaku? Tunggu selepas ini. Maka kisahnya adalah saya dengan sahabat rapat saya sekitar tahun 90-an itu yang nama samarannya Amran, ya. Nama samarannya Amran, dia tidak mau gunakan nama fullnya Amran, iaitu kami aktif dalam bisnis ini siang dan malam. Pagi-pagi kami keluar mencari customer, jumpa dengan orang, simbang dengan orang di kedai kopi, simbang dengan orang di restoran, sambil minum, sambil simbang. Daripada pagi sampai tengah hari, berhenti untuk solat, lepas tu makan dan sambung lagi sampai waktu asar. Sekiranya banyak lagi kawan-kawan kami, ya, yang ingin mendengar cerita kami, maka kami akan ceritakan produk kami sampai larut malam. Kerana alhamdulillah saya dengan kawan saya Amran tu telah dinaikkan pangkat dalam bisnis ini sebagai orang yang faham tentang plan marketing, orang yang faham tentang bisnis ini, dan orang yang faham tentang produk-produk kesihatan ini. Maka rakan-rakan niaga kami yang di bawah, mereka akan panggil kami untuk membantu mereka menerangkan produk ini supaya orang-orang yang mereka bawa tu join. Daripada pagi sampai ke petang, sampai ke malam. Begitulah berterusan setiap hari. Cuma kawan saya ni, sahabat saya ni, sahabat rapat saya ni, yang partner saya ni, dia ini tidak memiliki kenderaan. Jadi sayalah yang selalu berulang alik. Pagi saya ambil dia, kemudian petang atau malam saya hantar dia pulang. Sekitar 8 ataupun 9 km lah jarak rumah kami itu. Dan daripada rumahnya ke bandar itu lebih kurang 12 km ataupun 13 km. Jadi kami biasa bertemu di satu tempat di kawasan bandar, yang mana restoran ini memang tempat kami lah. Kami katakan restoran ini tempat kami. Mereka bawa pelanggan baru ataupun prospek baru, mereka bawa bertemu dengan kami di restoran itu. Maka kami akan bersarapan pagi bersama dengan prospek sambil menceritakan produk ini satu-satu, step by step. Satu prospek balik kembali, datang lagi prospek yang lain, dibawa oleh rakan niaga yang lain. Begitulah berterusan. Kebetulan pula pada waktu itu saya masih belum ada kerja yang tetap lah. Maksud saya ni saya belum ada kerja yang makan gaji yang tetap, yang tak boleh diganggu. Adapun kerja kami begini,
cari makan cara begini, bebas, ya, bebas. Berniaga sendiri, kita lah bos, kita lah kuli, bebas. Itu yang saya rasa seronok dengan kawan saya. Kawan saya pun sama juga, tidak ada kerja full time di mana-mana majikan ke, tidak. Kerja sendiri, MLM sendiri-sendiri, dan kami lah bos, kami lah kuli. Maka ceritanya begini. Oleh kerana rancaklah kami, rancak bercerita. Maka pada satu masa kawan saya ini terlambat balik ataupun terpaksa ditangguhkan baliknya. Biasa kami balik sebelum pukul 12 malam. Biasa sekitar pukul 10 saya hantar dia pulang. Paling lambat pun pukul 11 lah saya hantar dia pulang. Tapi malam itu tak tahu kenapa, kerana terlampau ramai yang prospek, rakan niaga kami buat prospek ramai, ya. Bahkan malam itu pun kami ada perjumpaan, bukan lagi di restoran, tapi di satu tempat dewan, ya, satu tempat dewan, bilik dewan yang kami sewa sebab prospek sudah ramai. Bila prospek ramai, duduk di restoran tak cukup kursi. Sekitar 20 orang membawa kepada 30 orang. Jadi kami terpaksa sewa satu bilik dewan untuk tempat kami bercerita tentang produk ini kepada prospek yang kami sewa di hotel yang berdekatan di kawasan bandar. Jadi sampai selesai program itu sekitar pukul 11, kemudian ada jamuan makan ringan, sembang-sembang dengan prospek. Kami tak sedar, saya dan dia pun tak sedar, masa berlalu. Sembang-sembang dengan prospek, masa berlalu. Satu-satu prospek minta diri pulang. Tapi kebanyakan prospek ini tinggal di kawasan bandar, jadi mereka tak ada masalah balik pukul 11, balik pukul 12. Tapi ada satu prospek yang agak lembab sikit pemikirannya, susah nak faham. Sudah kami ceritakan tentang pelan pemasaran begini, begitu, dari A sampai Z, tapi dia masih tak faham. Maka prospek ini terpaksa kami jumpa kembali selepas program, sembang lagi, cerita, sampailah kami tak sedar masa sudah berlalu dan jam menunjukkan pukul 1 malam. Aduh, subhanallah, ya, pukul 1 malam. Para penonton sekalian. Jadi yang jadi mangsa siapa? Dan saya terpaksa membawa pulang kawan saya malam itu. Selesai kami sembang dan dah okey, semua sudah balik, kami lihat jam pukul 2 pagi. Aduh, saya pun waktu itu mengantuk. Dah luar biasa mengantuk lah. Jadi seperti biasa kawan saya yang bernama Amran ni pun jumpa saya. Katanya bahasanya tuan lah panggil saya. Kami biasakan begitu, dia pun saya panggil tuan. Saya pun dikatakan tuan. Tak apalah, itu biasa di sini, ya. Tuan-tuan ni, panggilan tuan ni bukan bermakna pangkat tinggi, tidak. Seperti panggilan mesra, ya. Dia kata, tuan, macam mana tuan? Malam ni saya mesti balik ni. Saya kata, boleh tak kalau malam ni kau tidur di mana-mana lah? Dia tak boleh. Sebab besok pagi saya ada urusan penting dengan keluarga. Sekitar pukul 6.30 saya ada urusan penting yang tak boleh dielak. Kalau saya bermalam di mana-malam, takut besok saya tak sempat. Lagipun bas, ada pun bas masuk ke kampung itu sekitar pukul 8 pagi. Tahun 90-an kampung itu bas tak banyak. Bas masuk mula pukul 8 pagi. Jadi program keluarganya itu pukul 6.30 pagi. Saya kata payah juga kan. Saya pun sudah mengantuk ni, macam mana? Aduh, kalau tak hantar sahabat, rakan karib, partner saya, nanti dia kecil hati pula. Kalau diantar, saya pula ni yang jadi mangsa. Tapi aduh, mengantuk dalam 2 pagi. Perjalanan tu dalam masa 20 minit atau setengah jam lah ke kampungnya itu, tempat tinggalnya. Sebab tempat tinggalnya tu jauh sikit dan kawasan jalan masih gravel, berbanyak batu-batu, banyak lubang-lubang, belum ada aspal lagi. Itu menyebabkan perjalanan dekat jadi jauh disebabkan jalan itu yang rosak, banyak lubang, gravel, batu-batu banyak. Saya kata, kejap ya, saya fikir-fikir. Saya kata tak apalah. Lagipun saya kata, tuan, saudara saya Amran adalah sahabat saya, partner saya kata. Susah sama susah, senang sama senang. Ya, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul, saya kata.
Wah, dia pun kata, wah, hebat sahabat saya ni, semangat dah. Saya kata, apa boleh buat? Perniagaan sama-sama, jatuh bangun sama-sama. Kamu susah, saya pun susah. Saya senang, kamu pun senang. Cubit paha kanan, paha kiri pun terasa. Oh, saya kata begitulah. Tapi lah mati, aduh, masalah ni lah mati itu debar-debar jugalah. Pukul 2 pagi. Lagipun tempat tinggal di kampungnya itu menyeramkan. Perjalanan masuk ke kampungnya waktu malam seram. Kenapa seram? Sebab tidak banyak lampu. Setengah tempat tu langsung tidak ada lampu jalan. Lampu jalan tidak ada. Gelap. Terpaksa melalui satu hutan dan ya, dikatakan tempatnya ni seperti estate lah, estate kelapa sawit kerana banyak pokok kelapa sawit. Jalan itu terpaksa melalui pokok kelapa sawit. Yang mana saya pun mendengar cerita orang-orang kebanyakan di situ pernah melihat sesuatu, ya, sesuatu sosok makhluk yang menyeramkan. Boleh dikatakan seperti kuntilanak lah, ataupun istilah lain puntianak lah kalau di Malaysia, ataupun kuntilanak. Selalu orang terserempak. Kadang-kadang kenderaan mereka menjadi berat kerana makhluk itu hinggap ataupun duduk di atas kereta. Makhluk itu, makhluk menakutkan itu seperti kuntilanak, langsir ataupun puntianak, tidak tahulah apa namanya, yang penting makhluk itu yang mengganggu itu akan duduk di belakang, di atas kereta ataupun akan duduk di belakang, kursi belakang. Saya mendengar cerita itu daripada orang-orang kampung. Itu menyebabkan saya seram. Jadi saya termenung, kata kawan saya Amran, Kenapa tuan? Kalau mengantuk saya boleh bawa. Saya kata bukan pasal. Tapi okeylah, saya kata okey. Dalam keadaan berdebar. Cuma saya bagi syarat dengan dia. Dia kata okey. Begini tuan, boleh tak kalau nanti waktu balik kamu yang bawa, nanti pulang saya bawa lah. Kawan si Amran tu senyum. Okey bah tuan, kalau kau boleh bah, bisa diatur. Tenang, ya tenang. Ya, tenang, slow, jangan takut. Tenang saja, saya akan memandu dari sini, dari tempat dewan bilik ini sampai balik, nanti pulang kamu bawa, ya. Macam biasalah, kalau kamu tidak bawa balik kereta kamu terpaksa tidur di rumah saya. Oh, saya kata di rumah kamu tak boleh, sebab saya pun ada urusan pukul 6 pagi. Jadi kalau saya bermalam macam mana? Perjalanan pula setengah jam, jalan tak bagus. Kebetulan pula malam itu, untuk pengetahuan penonton sekalian, cuaca agak tak berperbaik kerana tiba-tiba saja hujan turun. Hujan turun dengan lebat dan sesekali disertai dengan bunyi petir yang kuat. Ya, guruh di langit sambung menyambung. Pada waktu itulah kami balik. Mahu tidak mahu, kata kawan saya, sahabat karib saya ni, kita terpaksa balik mengharungi hujan yang lebat. Dan ketika kami balik malam tu, jam sudah menunjukkan pukul 2.30 pagi. Maka berjalanlah kami perlahan-lahan. Kawasan bandar masih banyak lampu. Masuk kawasan kampungnya ini sudah menjadi gelap. Sudahlah lampu jalan hanya satu batang atau dua batang saja. Tetapi hujan lebat itu menyebabkan suasana lagi semakin gelap. Dan saya waktu itu mengambil kesempatan untuk tidur. Saya kata pada sahabat saya, boleh tak saya tidur sebab nanti balik ni saya sendiri-sendiri ni. Ayah tidurlah kita. Saya pun tidur, lagipun mengantuk sangat. Saya terlelap dalam kereta. Sedar-sedar sudah sampai di rumah sahabat saya ini. Dia pun kejut. Cerita, tuan bangun, tuan bangun. Oh, sampai sudah tuan bangun. Alhamdulillah, saya kata. Sudah begitu kami pun bertukar kedudukan. Tapi kami bertukar kedudukan kerusi. Saya dari dalam saja, saya tidak keluar sebab hujan lebat. Tapi kawan saya ini, anaknya sudah menunggu di luar siap dengan payung. Ya, dengan payung dia pun keluar. Sambil dia keluar daripada kenderaan membuka pintu, sempat dia bergurau dengan saya. Aduh, tapi gurauannya itu menakutkan saya. Dia kata, tuan, hati-hati. Nanti kamu balik, dia kata, kalau kenderaan kamu rasa berat mendaki bukit, itu petanda ada lembaga makhluk ataupun kuntilanak di atas keretamu.
Saya kata sama kawan, kau jangan cakap begitu. Kau ni mengasih takut. Tidak, dia kata. Aku cerita saja, tapi jangan kau takutlah kan. Biasalah, ya. Janganlah begitu. Saya kata, tuan, bagilah aku semangat. Okey, tidak apa-apa. Saya main-main saja, kata kawan saya itu. Kau bacalah ayat-ayat Quran kau. Apa yang kau hafal. Ataupun dalam keretamu itu saya nampak ada CD Al-Quran. Pasanglah CD Al-Quran itu. Saya pun lega lah. Sebab memang dalam kereta saya memang ada CD bacaan-bacaan Al-Quran, ayat-ayat suci Al-Quran. Dalam kereta saya memang saya siapkan CD itu. Saya selalu pasang. Menyebabkan saya lega. Dia kata, Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya tuan. InsyaAllah, saya kata, jangan takut. Maka pada malam itu, sampai ke rumahnya, jam saya tengok dah pukul 3 pagi. 3 pagi. Rupanya perjalanan daripada bandar tu ke kampungnya lebih kurang setengah jam. Daripada bandar daerah Sendakan, ya, setengah jam. Sebab jalan tak berapa baik, jalan tak berapa elok. Itu menyebabkan perjalanan jadi slow, lambat, walaupun jaraknya sebenarnya tak jauh sangat. Bila masuk kampung tu jalan jadi perlahan, kelajuan lebih kurang 30-40 kelajuan masuk kampungnya. Kalau laju-laju kereta rosak. Jadi saya pun bawalah pelan-pelan. Saya pun steady, tak ada apa-apalah. Bila saya keluar dari rumahnya lebih kurang jarak 10 minit perjalanan, tiba-tiba saya rasa berat kenderaan. Saya kata, kenapa kenderaan saya berat? Barangkali tayar pancit. Saya kata, pancit tak mustahil sebab tayar ni masih baru. Tapi tak mustahil juga kalau dia pancit sebab banyak batu-batu, kerikil yang tajam-tajam. Tapi saya kata, kalau saya buka di sini tengah hujan ni, pertama gelap, kedua tengah hujan, ketiga sunyi, siapa nak tolong saya, keempat saya tak ada payung langsung. Saya kata, pelan-pelan lah saya bawa. Tapi pada masa itu saya tengok di sisi cermin, sisi kereta kenderaan kita tu kan dia boleh turun naikkan. Saya punya kereta auto system, dia boleh turun naik. Saya turunkan, saya tengok masalah di tayar. Saya tengok okey juga, tak ada pancut. Kalau pancut masihlah jalan kereta pun agak lain kan. Saya tengok yang cermin sisi sebelah kiri pun sama, tayar okey juga. Saya tengok sisi kanan okey, sisi kiri okey. Saya kata, kenapa slow? Tiba-tiba saya teringat kata kawan saya tadi, ya, si Amran tadi, si Amran. Dia kata, tuan, kalau keretamu berat, kemungkinan di atas keretamu ada makhluk halus. Kuntilanak yang menyeramkan, ataupun puntianak, ataupun apa sajalah makhluk. Hati saya berdebar-debar, jantung saya berdegup kencang, saya jadi seram, bulu rumah saya menaik ke atas. Kenapa ni? Saya kata, berat sangatlah. Saya kata, saya tengok cermin pandang belakang, saya takut tengok, saya takut tengok, saya tunduk balik, saya tak berani tengok. Sebab saya dalam keadaan begitu, para penonton sekalian, pukul 3 pagi, dalam keadaan hujan yang begitu lebat, seorang diri, gelap pula jalan tu. Saya sentiasa guna lampu tinggi untuk melihat ke depan. Saya tak berani melihat cermin pandang belakang, cermin untuk pandang kursi belakang. Saya tak berani lihat. Saya tak berani. Kerana seram, sejuk, ya Allah. Hati saya, Tuhan saja yang tahu. Degupan jantung kencang, dug. Kencang sangat. Maka saya pun bawa perlahan, saya bacalah surah-surah yang saya ingat. Tapi membaca surah pun terketar-ketar, hingga surah-surah itu tak boleh dibaca dengan jelas, dengan betul, kerana takut. Saya kata, macam mana ni? Tiba-tiba saya teringatlah CD yang kawan saya kata. Ya, CD. Saya pun pasang lampu. Saya dapat idea. Saya kata, kalau pasang lampu, memang semua dalam kereta tu nampak terang lah. Artinya kalau pandang sisi cermin pandang belakang pun saya tak risau sangat lah sebab pasang lampu. Saya pasang lampu di atas sebagai terang. Lepas tu saya meraba, mana CD ni, mana CD. Tengok di luka laci depan kereta ni, saya raba-raba. Saya nampak, saya terasa, saya raba-raba. Saya tak tengok sebab saya memandu. Saya raba-raba, saya teraba CD. Sebab dalam
dalam apa ni loker di depan kenderaan saya ni banyak CD ya. Mudah-mudahan CD mengaji, membaca ayat suci Al-Quran yang saya dapat lah. Maka saya pun tarik, saya masuk. Bila saya masuk, aduh, silap CD pula, CD dangdut. Kelang kabut saya keluarkan, saya taruh di bawah tempat lain, saya ambil lain, baru saya masukkan. Kali ini baru betul CD bacaan surah Yasin ya. Saya pun masukkan CD itu dan saya perlahan on dan bagi kuat suara. Lepas tu saya matikan lampu dan saya jalan perlahan. Ya, perlahan Yasin baru bermula dan masih terasa berat, tetapi ketika ini kenderaan saya seperti bergegar. Saya tak tahu kenapa bergegar. Saya tengok jalan taklah banyak lubang, tapi bergegar lain macam. Bukan bergegar, bergoyang disebabkan oleh lubang, bukan. Seperti ada orang menggoncang kenderaan saya. Saya jadi takutlah. Maka saya fullkan lagi Yasin. Full. Goncangan makin kuat, tapi saya tak berhenti. Saya terus jalan juga. Saya tekan minyak lagi. Alhamdulillah. Lama-lama goncangan kereta, gegaran kereta berkurang dan kereta saya makin laju. Tadi dalam 30-40, sekarang ni boleh masuk 60. Walaupun gravel saya lajak saya lah. Ringan saya rasa. Tadi saya rasa berat. Tekan pedal minyak tu berat. Tapi kali ini ringan. Alhamdulillah lega. Saya kata apa yang mengganggu tadi. Mudah-mudahan bukanlah kuntilanak kah, pocong kah, apakah. Mudah-mudahan tidaklah. Sambil saya pasang baca Yasin, dan baca Yasin sudah separuh bacaan, hampir habis. Alhamdulillah, ngam-ngam bacaan habis, baca Yasin habis, saya sudah berada di simpang kampung itu yang mana menuju ke jalan besar yang banyak lampu-lampu, dan ada juga kereta 1-2 kereta yang lalu lalang lah pagi-pagi itu. Saya selega, alhamdulillahirabbil alamin. Saya terus jalan balik dan sampai di rumah lebih kurang pukul hampir pukul 4 ya. Saya rehat, mandi dan sebagainya, dan saya tak tidur lena malam tu. Maka para penonton sekalian, itulah kisah saya yang saya masih ingat, yang berlaku sekitar tahun 90-an. Jadi pengajarannya adalah ingatlah Tuhan sentiasa, Allah sentiasa, dan baca doalah. Moga-moga kita terhindar daripada makhluk halus. Moga-moga cerita ini dapat menjadi hiburan kepada anda semua, dan juga dapat memberi manfaat ya, dan juga dapat menjadi pengajaran ya, edukasi kepada kita. Sekian. Sekiranya ada komen-komen yang membina, boleh komen di ruang komen, dan sekiranya ada para penonton sekalian ingin menghantar cerita-cerita pengalaman seram kalian, hantarlah ke email saya. Saya ucapkan ribuan terima kasih. Sekian, bertemu lagi dalam kisah yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.